Jangan lupa tengok YouTube saya Farah. Aduh sakit. Come on. Let's go. This is the late game hero, gang. Nampak tu. Orang nampak tu, gang. Intelligent people, mate. Klasik mat. Aduh. Eh Zul, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Mana tadi ya? Damirel. Alah, Damirel dah masuk dah mat. Pisang mat. Heavy Farouk. Kita ambil Farouk dulu. Tak ada seorang lagi ke? Amin Ganu ni. Ada nak main tak? Tak apalah, kita invite dulu lah. Kita invite dulu, okay? Abanglah siapa pukul apa? Saya rasa sampai pukul 2 kot hari ni. Sebabnya nak kena pergi tolong Kasha. Nak pergi baiki PC dia. PC dia problem kan. Kalau korang follow Facebook page Hari Kasha, korang akan tahulah. Memang dah lama dah dia tak stream pakai PC. Sekarang ni pun dia stream pakai pakai phone sahaja. So saya nak pergi tolong dia kejap lagi. Abdul Rahman, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Okay, kelas Damira dah hadir dah dekat sini. Come on. Let's go. Sekejap. Okay, settle. Mantap. Tak apa, add lah. Allah, kita dah masuk dah. Tak apalah. Sekejap lagi. Sekejap lagi. Malam karang lah yang stream lama sikit lah. Oh, ambil dulu Mbak Mia kita. Tak boleh. Kita kena pakai yang ni. Hero ni. Tak boleh pakai hero lain. Tahu tak menjadi. Hari tu saya pakai Fanny. Ya Allah, punyalah susah. Sebenarnya boleh je nak pakai. Kita kena practice sikit lah. Bukan practice sikit, practice banyak jugalah. Fanny ni susah. Tapi kalau korang geti pakai dia, memang dead betul lah. Fanny ni memang berbahaya lah. Dia boleh membuat satu jurusan yang mematikan. Gitu. Shot sendiri dengan shot sendiri sama ke bang? Lebih kurang. Okay. Mat Leh, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Luqman Hakim, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Tapi Malik, lelaki pun begitu. We invitation pun lah. Tahu. Ucap masa hijau. Kecak masa hijau ni jadi dalam dilema pula. Nak ikut minat aku, nak ikut piti. Hai, susah Malik. Apalah, nanti ada lah tu. Nanti adalah tu sinar dia. Kejap geng. Kita tengok dulu ada orang ke tak kat sini. Kejap eh. Sambung. Jari saya baca komen. Ada. Dia ni tak suka. Tak suka aku dia ni. Oh tu. Tahu lari. Tahu lagi mat. Dia tak kenal kita siapa. Top Global Mia mat. Allah Akbar, tak kenalah pula. Ambil kau. Eh, sakit. Glojo sangat dia ni. Tu. Tu kan. Makan tu. Allahu Akbar. Tak ada siapa tolong ke ni. Jap. Tembak lu. Okey. Dia tunggu lagi situ tu. Saya percaya dia masih lagi menunggu di sana. Saya masih lagi percaya dia tunggu lagi kat situ. Jap geng. Sabar. Anak muda. Uop. Tak kono, mat. Tu. Allahu Akbar. Sakit. Alahai. Tak kono, mat. Ui, serius, mat. Siapalah aku ini untuk meminta. Okay. Nice. I'm gonna. Oh my god. I'm dead. Mati gua.
Aduh, Zahra Ikhwan, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Salam Zaito. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lai. Welcome to the stream. Ah, mau polo-polo deh, mau dulu deh. Ah, boleh kemah-mah. Ah, sudah dengar itu. Sehat ke tu, gitu. Acik mata. Okay, Liu. Have you eaten, Liu? Can I call it? Can I call you Liu? Alright. Mama Azrul, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Sihat ke tu korang. Ini baru masuk. Aduh, tak boleh ni. Bahaya, Mat. Bahaya, Mat. Dia sakit, Mat. Dah lah, dia kebal. Dia sakit pula tu. Oh, tak mustahil bagiku menggapai bintang di langit menjadikan hantaran syarat untuk... Oh my god. Oh, lari dulu, Mat. Lari dulu, Mat. Sungguh aku tak mampu. Silap aku juga karena pergi push. Azrul, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. M. Roses, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Oh my god. Too close. Aiman Bukhari, terima kasih untuk like yang welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Sihat ketuk orang yang baru masuk. Bagi tahu je ada komen dekat bawah. Okay. Thank you. Salam bang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aiman. Sihat ketuk Aiman. Bagi tahu je. Oh. Lagi lu. Kita tengok dulu. Alah, takit sangat. Takit mana pun. Sakit mat. Oh, jangan mat. Jangan mat. Aduh, kurang ajar betul lah. Tak boleh lawan lagi. Kita punya serangan tak berapa lah, Mat. Tak boleh. Back off lu. Tak boleh ni. Kita kena tukar dulu lagu. Jap nak tukar lagu, Mat. Sabar, Mat. Kita tukar lagu dulu, Mat. Discover dulu. Kita bagi lagu yang semangat sikit. Oh, itu barulah betul lagu dia. Kena jatuh dekat saya. Pelik no. Ingat lagi saya tak? Of course lah, ingat Aiman. Sorry jarang masuk live abang. Busy nak SPM dah ni. Tak apa Aiman. Macam mana dengan study semua okey ke Aiman? Dan Aiman sihat ke tu? Bagi tahu jap. Oh my god. Oh, dia pakai flicker, Mat. Tak boleh kejar. Bahayalah, Mat. Sayangnya lah, hai. Kalau saya pergi kat dia tadi tu, memang kono, Mat. Aduh. Alhamdulillah, sihat. Mantaplah saya tu. Saya tu kemah, Mat. Itu. Kau rusak kita tu. Sehat, Mat. Semoga murah rezeki. Jap. Baca komen, tak? Dah deh. Ada minion. Nelus lah. Danny. Come on. Dah. Allahu Akbar. Aduh. Biarlah. Lari dululah. Lari dululah, bosku. Come on. Boom. Mantap. Shutdown terus. Itulah. Barbar sangat. Nyucu tu. Orang panggil nyucu tu, Mak. Gitu. Jap geng. Saya back off dulu. Saya balik ke base dulu, eh. Minta izin share dah. Mantap. Boleh. Tak ada masalah. Thank you dah share. Thank you so much. Mantap lah, Lee. Terima kasih untuk share, Lee. Demo kemah kali, Amah. Where are you from? I'm from Malaysia. Where are you from, Liu? Alhamdulillah, okey je. Taklah, Iman. Semoga exam berjalan dengan lancar tanpa menghadapi sebarang masalah. Amin. Rabbal alamin. Iman dah makan tengah hari ke belum? Ada ni lah. Sakit. Kalau minion ni sakit sikit. Minion yang pakai kereta kebal. Bukan kereta kebal lah, tapi dia macam ada tayar gitu. Tak tahu nak panggil apa. Jom. Farah gimana, Farah? Jom. Kita serang. Boleh ni. Kita serang tower dulu, Mat.
Allahu akbar, Allahu akbar. Lari. Tali. Allahu akbar, Allahu akbar. Dua orang, Mat. Dua orang. Bagi korang yang tengok dekat YouTube, jangan lupa subscribe eh. Sebab ini konten saya akan upload dekat YouTube. So ya, yang mana tengok dekat YouTube pada saat ini, jangan lupa subscribe lah eh. Subscribe itu free sahaja. So saya nak upload video ni dekat apa ni, live stream ni lah. Saya nak upload dekat YouTube juga sebab YouTube dah bagi email dekat dah bagi email dekat saya. Saya dah 6 bulan tak upload video dekat YouTube. So nah, tak nak kena upload. Kalau tak upload juga saya tak boleh monetize. Saya memang, dia memang tak boleh monetize lah. Dan step Allahu Akbar. tu dah kena. Aduh. Sik baik. Oh my god. Dia serang tak? Oh, okay. Nasib baik lah. Bol Hasan Juhai, terima kasih untuk Allahu Akbar. Sakit mat. Wuih. Nasib baik tak mati. Terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you. Oh, Singapore. Which part of Singapore? From Woodland or from I only know Woodland. Where you from? Which part? Allahu Akbar. Okay, kita ada fun ni, Mat. Allahu Akbar, sakit. Let's go. You see that, bro? Don't you ever mess with me. Let's go. Rosham, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di-share. Ikram Kawi, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di-share. Thank you. Share banyak-banyak, geng. Aduh. Menipunya main. Aduh. Berkicap, Mat. Alahai. Mantap lelis. Semoga banyak konten lepas ni, bosku. Amin ya rabbal alamin, bosku. Terima kasih, bosku. Terima kasih untuk 53 star dan terima kasih untuk kata-kata semangatnya, doanya. Doa ke kata-kata semangat tu? Rasa macam doa tu. Thank you. Semoga dilimpahkan rezeki oleh Allah, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin. Nanti jangan lupa subscribe juga eh YouTube channel saya kalau kau nak subscribe lah. Kalau tak nak subscribe tak apa, tapi taklah. Ada. Allahu Akbar, 4 orang situ, Mat. Lagi dulu, Mat. Lagi dulu, Mat. Sakit, Mat. Tali ni. Duduk sini dulu. Weekend backup. Bahaya ni mat. Memang dia orang dah conquer, Mat. Allahu akbar mat. Aduh, sakit. Kita dah shutdown satu ah. Okey. Thank you so much Faris Chicken untuk follow-nya. Welcome to the family. Jangan lupa komen notify Farish dekat ruang komen dekat bawah. Terima kasih untuk untuk like-nya juga. Jangan lupa di share tau. Kita nak ramaikan lagi masuk live stream ni. Okay. Thank you guys. Terima kasih untuk follow-nya Ikram Kawi. Welcome to the family. Mama. Jangan lupa komen notify juga Ikram dekat ruang komen lagi okay, supaya dapat notification setiap kali saya live stream. Thank you. Allah, lupalah nak bagi link Discord. Nanti korang masuklah link Discord saya. Kejap lagi saya bagi, okey? Jap geng. Kita fokus game dulu. Bishan. Okay. You're from Bishan. Later I Google Earth because I really have no idea where is this where is Bishan. Okay. I never been to Bishan. You have been to Malaysia? And I'm so sorry, my English is not so good, Liu, but I'll try my best to speak English. All right.
Rosham, terima kasih untuk share-nya. Thank you so much. Welcome to the stream. Sehat ke tu? Bagi tahu jadi komen. Asnan, terima kasih untuk like dan share. Asnan, mantaplah. Welcome to the stream. Asnan, sehat ke tu Asnan? Bagi tahu jadi komen dekat bawah. Thank you. Oi, kita ada Fanny, Mat. Mantaplah Amin. Amin pakai Fanny. Nak belajar dengan Amin boleh tak? Ui, ni siapa? Siapa pula ni? Siapa pula ni? Lari! Lari! Cik baik lah. Cik baik. Lagi dulu, Mat. Lagi dulu, Mat. Tu, Mat. Kenapa? Allahu Akbar. Oh, sakit! Aduh, kena, Mat. Menipunya game ni. Tembak. Lot. Ah, okay, mantap. Okay, ada harapan lagi anak main. Kalau tak mati awal, macam mati awal tu okay lagi. Kalau kalah awal macam, rasa macam tak. Gitu main. Oh my god. Guys, yang mana baru masuk, jangan lupa like, jangan lupa share, okay? Dan nak ramai kalau lagi masuk live stream ni. Thank you. Aduh, gatal ni lah. Mantaplah Rosham. Semangat live stream bang. Oi, terima kasih Rosham untuk kata-kata semangatnya. Thank you. Semoga dilimpahkan rezeki oleh Allah, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Thank you Rosham. Sihat ke tu Rosham? Dah makan ke belum tu? Jap. Kita kena fokus dulu geng. Ah, itu dia. Let's go. Ambil ini dulu. Minion dulu. Kita perlukan coin. Duit lah. Coin tak tahulah korang panggil apa. Coin ke duit ke. Masih sama je kot. Nazmin Opal, Mama Amin, Muizu Qayyum. Terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa di share. Thank you so much. Give fam. Nak beli lah emote. Emote ke apa tu? Emoji kan? Jangan lupa stiker. Baik kau. Bom. Cari duit dulu, Mat. Jangan biasa lah, Mat. Mipa. Tu. Mipa anarki. Allahu Akbar. Ni datang dari mana? Jatuh dari langit, Mat. Kalau jatuh tu duit, okeylah sikit. Tapi masalahnya jatuhnya kesakitan. Aduh, hoi. Macam mana tu? Nasib baik ada Winchan. Kalau tak berkicap Mat tadi, Mat. Serius, Mat. Kalau tak berkicap tadi, Mat. Nasib baik ada Winchan, Mat. Allahu Akbar. Saya tekan dulu. Ambil. Tolong kau. Aduh. Ni lagi satu. Sekejap, geng. Okay, let's go. Come on. Ada orang kat depan tu. Request backup. Okay, kita request dulu backup. Sihat, bang? Alhamdulillah. Mantaplah. Bila mau stream kat Twitch, bang? Nanti lah. Saya buat masa sekarang macam susah sikit nak stream kat Twitch. Nanti saya stream kat Twitch. Tapi biasanya kalau saya stream kat Twitch, saya stream tu hari... bukan hari lah. Malam. Saya stream... Bukan malam. Awal pagi. Awal pagi tu dalam pukul 1, pukul 2 pagi gitulah. Biasanya Allahu Akbar. Lari dulu, Mat. Tak nak corner ni, nak corner. Dia push kita, Mat. Ada hati nak push kita, Mat. Serius lah, Mat. every week. Okay. By the way, Liu, if you want to watch my Twitch stream, you can watch it on my Twitch. Twitch channel on description box below. Alright. Thank you. By the way. Allahu Akbar. Oh, jatuh dari langit. Sakit, woi. Tak apa, kita pergi bersama Lord. Tengoklah macam mana. Kalau okey-okey lah. Kalau tak okey, pisang lah. Oh, tu ada. Tu. Ada. Oh, pendatang. Ratatatatatata. Okey, bang. Saya nak PUBG Jet. Okey. Dah lama tak. Bukan dah lama tak ada PUBG. Kita dah jarang main PUBG. Tapi tak apalah.
Terima kasih tau dah join live stream ni. Thank you, thank you. Lari. Okay, okay. I think I'm lari, lari. Oh, kakak jarak, kakak jarak. Oh, hey. Okay, okay, okay tu, okay tu, okay tu, okay tu. Okay, dia punya base pun sikit lagi boleh. Sekali serang lagi, berkicap dia, Mat. Berkicap dia, Mat. Adi Putra, Iqmal, Daniel, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa share Muhammad Fauzi dan Kelson, Chelson Chell. Terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Don't forget to share my live stream. Alright, it's good to see you guys. How are you guys doing? Lepas ni geruk nak tidur mata. Berah-berah-berah je. Tak ada masalah. Jadi kita geruk lah. Geruk mana. Kita kehil lah ke mana pun. Tidur-tidur dulu. Tidur dulu. Maklis, terima kasih untuk notifikasinya. Thank you, thank you. Okay bang, saya nak PUBG jap. Terima kasih, terima kasih. Roshan, terima kasih untuk 50 star. Okay. Selamat bergaming. Selamat ber-PUBG. Thank you, thank you, thank you. Sekejap eh, kita nak poker dulu eh. Pro lah Vale tu. Oi, Vale tu memang tak dapat dilawan lah. Maklis, terima kasih untuk notify Maklis. Thank you, thank you, thank you. Sekitu. Hui, hui. Welcome to the stream, Yaya Cuya. Welcome to the stream. Yaya Cuya. Yaya Cuya tu. Ni dulu, ni dulu, ni dulu. Ada lagi lah, ada lagi lah. Mantap lah. Memang gempok lah. Saya memang gempok, geng. Bukan nak puji diri, tapi ya, memang. Muhammad B. Ahmad Amran, terima kasih untuk like-nya. Welcome to the stream. Jangan lupa share. Papa Mung, mari doh. Abah Mung, aduh. Mari. You sapa bila lagi tu? Lama doh you sapa. Hari Jumaat lepas you sapa. Lama doh tu, mari tu. Jap, kita push doh. Kita omong dulu. Berkicap ni dia orang ni. Lari dulu. Alah, tak kono mat. Tak kono mat. Memang kita push. Bahaya. Bahaya. Okay. Tu. Hey, come on. Aduh, tak kena lah mat. Tak apa. Biar. Jangan kejar sangat. Itu umpanan tu. Jangan umpanan tu. Kalau boleh, jangan kejar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Ada lagi orangnya. Tak sempat tekan apa-apa. Winchen pun tak ada lagi. Tinggal 3 saat. Aduh. Ayah, sakit ya. Berkicap, Mat. Apa khabar, ya, sehat ke tu? Beritahu jap dia komen dekat bawah. Boleh ke? Thank you. Serabut lah. Kalau kita cakap pasal serabut ni, mal tak masuk lagi lah. Manalah mal ni? Manalah mamal ni? YB Kampar, apa khabar? Baik. Jangan kacau. YB Kampar, dia tengah berperang. Dia tengah ada misi tu. Dia nak jadi MVP untuk game ini. Jangan kacau dia. Ada kosong tak game pas ni? Ada. Tapi kan, saya rasa pergi solat dulu. Nanti dah settle solat, kita sama balik stream. Boleh main sama-sama kat sana, okay? Sekarang dah pukul 1.14 lah. Pukul 1.20 masuk waktu maghrib. Awal sangat. Masuk waktu Zuhur dekat Kota Baru. Saya wakil dia. Mantap. Boleh. Apa-apa hal, tanya tu eh. Tanya Hazri. Mat. Come on, let's go. Double kill. Double kill. Rasa macam bukan. Tapi tak puas. Come on. Mantap lah. Okay. Boleh ni. Come on. Boleh ni. Boleh menang ni, Mat. Boleh menang lah. Jangan risau, Mat. Jom, Mat. Jom, Mat. Sikit lagi. Let's go. Victory. Mantap. Ingatkan tak menang tadi sebab kita kena tapau. Awal-awal kita kena tapau. Tapi biasa lah. Mia. Apa geng? Apa? Yes, betul. Late game. Jangan main-main dengan Mia. Tapi bukan saya lah MVP. Kita tengok siapa MVP. Ikhlas dan Miral. Sudah aku bagi tahu. Dah cakap dah tadi. Jangan kacau dia. Dia tengah fokus game. Dia nak. Memang target dia tu. MVP.
Ku dibenci. Ya Allah, siapa pula yang benci dia tu? Janganlah, janganlah. Jangan membenci ya. Kita saling menyayangi. Ah, barulah hidup bermasyarakat lebih bahagia, lebih lebih harmoni. Ah, gitu. Kepada korang yang tengah tengok dekat YouTube ni, thank you so much. I really appreciate. This is going to be the end of the video and I'll see you guys on the next video. Bye bye.